Yo semua, Mal di sini. Akif di sini. Dan bersama Oyeng kita di sini. Hari ini kita orang akan main game Freddy Pizzeria Experience. Ah, begitulah dia. Betul. Yeah. Kali ini kita akan cari Freddy. Dari ini korang. Hor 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 hor. Let's go. Kenapa mulut kamu retak? Oyeng. Huh? Objective, enter the pizzeria. Oh, hor hor hor. Oh, dah jumpa dah. Hor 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 hor. Bonnie. Kita dah hilang. Aduh. Kita kena cari tak. Chika punya apa, muffin hilang. Oh, muffin. Eh, jap, tu benda tu. Ada question mark ah. Bukan question mark. Tanda seru. Tanda seru. Ada apa tanda itu seru. Mari kita masuk. Oh, kita lah. Oh, inilah barangnya. Okay. Dah hilang. Oh, dah jumpa. Sama-sama Bonnie. Kami suka membantu. Eh, sambal. I will have to turn off the stage light. Eh, tapi cupcake-nya tak dapat lagi ni. Tak apalah, kita tutup je lah. Ni kat belakang. Yalah. Oh, kat sini. Tutup lampu. Oh, memang tutup lampu dia berenjam juga tadi. Tutup lah. Kejap saya. Ada orang ketawa? Apa yang ketawa? Siapa tu? Freddy hilang. Oh, tak. Freddy tak ada. Ada lah. Dia jadi. Bukan. Ada orang call ni. Adakah ini percubaan untuk har? Bukan. Ini bos kita call ni. Bos kita call. Bos kita. Oh, you tak jadi. Hello. Oh, tu. Ah, hello ha. Awak. Itu je. Memang dah. Ini kena baca. The previous night. Stop the night before this. This will have been his. Eh, jap. Oh, kita guard ke? Kita sebenarnya jadi guard. Boleh tutup pintu kan? Reminder, make sure the power doesn't stay off for long. Boleh tengok kamera ke masalah ni? Kamera tak boleh, goofy lah. Eh, boleh. Oh, flashlight. Alah, 20. Ini flashlight. Oh, kipas je. Okay. Oh, tu. Grab the mop. Dia suruh kemas. Grab the mop. Okay. Clean the floor. Eh, bunyi apa tu? Sangat goofy lah bunyi dia kan. Bunyi dia. Oh lah mak, mana tak ada mop lah. Oh ni mop. Wow. Eh, asal. Aku kena jump scare. Aku lambat sikit. Lambat eh korang. Asal korang kena jump scare ni. Kejap. Kita kena mop benda ni. Remove. Mop situ. Mop sana. Menyuruh orang. Bukan eh. Mari kita mop. Kitchen eh? Eh, bukan. Jamban kot. Dirty guys. Freddy tengah tidur. Jamban lelaki. Okay, sini guys. Jamban lelaki. Kita kena mop. Alah, now sejamban. Okay. Wow. Jamban lelaki. Okay. Jangan dipegang je kaki. Kiri kanan. Macam tu. Kan nak bersih. Ini buang. Okay. Angkat Oyen. Angkat. Move. Alright dah. Thank you. Masuk jamban. Nama aku dah atas dah. Kenapa kena jamban? Okay. Semua dah ada. Objektif dah settle. Semua dah settle. Okay. Balik. Sebelum kena bantai dengan Freddy. Jom. Oh, ada orang telefon. Bunyi tapak kaki tak? Siapa bunyi tapak kaki? Tutup pintu. Angkatlah sampai. Tutup pintu. Hello. You finish cleaning? Dah. Okay, dah. Finish cleaning. Dah finish. Nice. Then we get right on to your next task. Next task? Alamak, task apa tu? Should be flushing the toilet. Senang je tu. Sini guys. Flush ya. Easy je. Ya, ini arcade tak ada tutup ke? Nak main tak? Ini setahu saya kalau ada Malci Kedok atau Iskandar, dia suka main ni. Jugalah, kita mana minat kan?
kan. Betul tu. Kita main ni tombak. Apa banyak toilet dah nak kena flush. Woi, bapak. Aiman, kenapa masuk? Oh, masuk tanda perempuan ni. Ni kerja. Tak apa, boleh je. Bukan ada orang pun, jangan risau. Oh, dia tak ada juga. Okay, lagi satu. Okay, settle. Dah settle. Alright. Har. Macam tapak kaki lagi lah. Mungkin halusinasi saya lah. Kenapa setiap kali tapak kaki tu, ada on call? Adakah ini satu Illuminati? Bukan. Hello? Hello? Hello. Good job, Flashy. Eh, macam mana dia tahu kita dah... Wait, what? Mungkin dia CCTV lah, kita pun. Oh, betul juga. They want you to change up Freddy's head. Oh. What? Kena tukar kepala dia. Okay, kita tukar dengan kepala sambal ni. Jom. Saya rasa dekat sini, guys. Sini. Kita... It's me. Mari. Sini. Patutnya kat sini lah. Huh? Iya ke? Boleh percaya ke ni? Oh tak. Cabut dululah. Cabut dulu. Oi. Okay, dah cabut. Seram. Movie Afis. Okay, tukar kepala. Kasih handsome sikit. Punya apa? Punya apa pula tu? Okay, dah. Jika mana? Jika hilang. Alamak. Boleh. Let's go. Cepat. Jika? Tak. Nak kena bantai ni. Hello. Hello. Kenapa? Guys, kalau Jika datang kita bantai guna mop, guys. Yes. Everything is good. Oh, nothing happened. Nothing bad happen, betul. Tapi kita ada mop. Tak ada dah ni. Macam mana ni, geng? Turn the power back on. Sambal lah pergi. Tengok tu. Freddy tu. Seram weh malam-malam. Seram weh. Memang dah malam pun. Gelap-gelap. Dia macam bercahaya. Dia tak tahu pula kita pasang kat dia yang glow in the dark ni. Foxy? Mana? Foxy? Ini Foxy. Dah buka dah. Abang. Jauh. Har. Baru nak nyanyi. Weh, dia gerak. Body gerak. Masuk. Fish. Tutup pintu. Bukan tutup. Aku kat luar. Tengok weh, Bonnie gerak tadi weh. Korang nampak tak? Aku nampak tu. Ayuh, okey. Dia keluar. Tak boleh masuk dalam ni. Saya dah masuk. Haha. Wait, what? Haha. Hey! Boleh masuk ramai-ramai tak? Masuk ramai tak? Tumpang-tumpang. Tempat saya. Ini rambut siapa pula? Ada lagi ke Bonnie? Mari kita check. Good luck out there. Weh, dia kata good luck weh. Alamak. Grab the trash, throw it in the dumpster. Aduh. Dah lah. Animatronic bergerak, dia suruh buat kerja. Ayaya, banyak weh benda. Tip. Itu weh. Oh ya, belakang kau weh. Sambal. No, sambal mati guys. Dia seorang je kan? Yang bergerak? Freddy tak gerak. Tapi Chika hilang. Mana boninya? Tak. Tu. Bila tu? Oh, dia keluar dulu. Okay. Satu lagi dekat belakang stage. Belakang stage ke belakang sini? Tengok. Ikut lari. Freddy ni bernyanyi lah weh. Oh, kena buang kat sini. Lama weh. Lama. Cepat. Lambat betul. Okey dah. Okay. Ini banyak loka weh. Adakah kita selamat duduk dalam loka? Berulah. Itulah. Masa the phone lah. Aduh, sedap. Alamak. Kip, jalan dulu, Kip. Ada pintu lain tak? Kip, okay. Jalan dulu, Kip. Okay, dekat sikit. Ujung-ujung. Dia ada lampu, weh. Dia apa lagi? Tolong angkatkan.
Boleh tak tolong angkatkan? Jangan. Dia mas... Dekat situ, dekat situ. Pergi kiri, pergi kiri. Oh, dia datang, dia datang, dia datang. Dia datang. Tapi lah kepala kamu, Yen. Tutup pintu, tutup pintu. Okey, angkat. Angkat telefon. Bagi tahu sambal dah mati. Sambal, it seems you are done with your task for the night. Alhamdulillah, boleh balik. Pukul 6 dah. Good job. Yeah, kita boleh balik. Alright. Akhirnya. So, I know this might sound crazy. You see, there's something terrible wrong with this place. Wait, what? Dia baru nak beritahu. Something evil. Kenapa dia baru bagi tahu? Kalau tak, cuba bagi tahu waktu kita nak apply kerja ni. Itulah pasal. Dia hunted ke itu. Pintu tutup pintu tutup Tutup dulu, nyorok dulu. Tak lah kalau dia boleh tembus kan. Masuk dulu. Eh, tapi lah. Dia datang. Dia datang, weh. Nyorok sama-sama lah. Nyorok sama-sama. Listen, I understand if you are scared. Okay. Di mana kita nak balik ni, guys? The choice is yours and all of this or escape and never look back. Oh, mana satu, guys? Nak tolong ke nak escape? Tolong lah. Soalannya tolong siapa? Tolong animatrix tu lah, sebab dulu aku pernah dengar cerita. Di situ ada kanak-kanak hilang. Roro. Patut kita escape dulu tadi. Or gasoline? Alamak. Betul juga. Aduh, Kita keluar. Kena ambil gas dulu ke? Ya. Sekejap, function kita. Kenapa kita nak bakar tempat ni? Supaya tempat dia tak di-hunted lagi. Oh, dia datang, Bonnie datang. Alamak. Tutup pintu. Pergi kanan. Hati-hati weh, Chika hilang weh. Mungkin Chika ada di mana-mana. Weh, belakang aku je. Dia sama kaki tu sampai tak perasa ni dekat belakang. Cepat. Okey dah. Aku bakar tempat ni. Letak ke Freddy. Hor. Kasih dia mandi sikit. Sama di jangan sebelum. Ya Allah. Oh no. Kenapa, Yang? Oh, Yang skill is your Yang. Tak. Take cover. Okay. Dia on the way. Okay. Lalu jalan lagi. Dia pergi kat kau. Tak, pintu. Pintu kunci! Weh, sini! Masuk video. Ni. Banyak lagi ni. Allah! Hah? Mati ke? Tak. Aku buka pintu keluar muka dia, pasal tutup dia pintu tu. Allah! Kenapa dia? Okay. Ini kat mana, weh? Aku tak tahu. Weh, dia dekat aku. Kip, keluar, Kip. Kita kena cepat bakar tempat ni. Oh, dia kat situ. Okay. Mana kamu? Okay. Pergi jamban. Jamban? Eh! Asal? No! Kenapa? Lah. Ada trap ke? Wait, what? Sebentar. Saya menggunakan kuasa revive. What? Mana revive-nya? Mai, aku pun dah revive. Tak boleh. Wait, aku what the scam? Aku rasa kena tekan lift dulu. Wait. What do you mean? aku dah tekan no revive, sumpah. No, mati. Kena tunggu Akif carry. Tunggu Akif ni kot. Meanwhile. Ada lagi ke tempat yang tak boleh? Sini, last. Keep share screen, keep. Jom, dekat. It's time to end this. Okay. Start the fire kat mana? Oh, start the fire kat sini. Oh, ya Allah. Tak boleh naik. Oh my god. Macam mana nak naik? Oh, lamanya. Cepat! Boleh. Dia tak datang kat kau. Oh, ya? Yeah. Let's go! Fire! Yeah, jangan nak hantu ya orang dah. Ready? End the gang. Let's go. We carry it. Oh no, Freddy, what happened? Oh, lampu dia dah padam, guys.
No more. Yeah, good ending. Yeah, good ending. Let's go. Good ending. Oh, itu saja video kita pada hari ini bersama Malufi, Oyen, Sambal dan YouTube Slow. Eh, bukan. Ini bukan. Ya, bukan. So, itulah ending game dia. Nampak siapa yang carry. Wey, ini flexing pula. Tapi itulah dia. Tanpa diorang semua, mungkin kita tak boleh. Betul. Diorang dapat guide dah sikit-sikit kan. Tapi tak apa. Walaupun ending yeah. saya menang. Okay. So, apa-apa jangan lupa tekan button like, share and subscribe. Betul. Kita jumpa dalam video akan datang. Bye-bye dan assalamualaikum. Nama aku Akif. Ciao. Bye-bye. Bye-bye. Mal di sini. Ciao. Bye-bye.